Na nasa bata. Up on service. Temporary out of service. Buah potong. Satu dah. Ya, ke mana? Betul tak? Tanya je. Non-stick. Last. Dua. Dua cukup lah. Dua lah. Bisa eh. Ini simpul tu lah, nak diet tu. For real? Sunset lah. Sunset.
Yeah. Yeah, but what not talk about Kudim Ken? Look to size Ken. About all. Iya kemit, ni yang tiga ringgit tiga ringgit apa kaya, ni apa? Oops. Tempura, tempura. Ah, tempuranya satu. Harga berapa? 20. Untuk satu. Ya, mau. Chicken pop. Sisi itu. Sedap itu. Drum ya. Mau beli toh? Eh balang? Eh apa? Dakin ke? Apa beli tu? Coklat fountain. Coklat. Ya. Buka air. Air Milo. Milo. Milo sige. Lepak. Lepak sige. Baik kok. Sikon. Sikon. Sikon sikit. Oh, susu. Nyim cepet ah. Buka. Nah, mau nanya. Berapa nih?
6. Oh, sekali jago. Jago sikit jago. Oh. Bakso. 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 I wanna see. Sanchez.